أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا Innaka antal al alimul hakim Rabbanaftah bainana wa bainan qawmina bilhaq Wa anta khairul fatihin Bersyukur kita kehadiran Allah subhanahu wa ta'ala Salawat dan salam ke atas jangan besar nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam insyaallah pagi ni kita sambung pengajian kita sir salikin bab yang ketiga pada menjauhi maksiat-maksiat yang sahir Dari ni hari pertama lah Sambal turun untuk bawah, skala sambal di atas, musim covid dulu, setakat kembali kepada asal ini, ini kali pertama Jadi kita telah bincang, bakni ini beberapa tajuk lah Yang mana perlu kepada kita memelihara anggota dan anggota yang kita bicar terakhir lepasnya ialah Perlunya kita menjaga memelihara lidah kita Daripada beberapa perkara yang dilarang Yang ditegah Supaya kita tidak melakukan maksiat dengan lidah yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Lidah Atuhibu ini kita kena banyak menyembuh memuji Allah Subhanahu Wa Ta'ala. dan membawa kepada ketaatan kepadanya. Jadi dalam masa yang sama kita dijaga, dipilih, di, diperintah untuk menjaga lidah kita. Kita dah masuk yang keenam, ya, yang keenam, yaitu engkau peliharakan lidahmu itu daripada melaknat akan suatu daripada makhluk Allah. <coughs> Kalau sebelum ni kita suruh jaga lidah daripada berdusta jaga lidah daripada mengumpat jaga lidah daripada fitnah Jaga lidah daripada menyuci diri ataupun memuji diri, dan termasuklah wajib kita jaga lidah kita daripada melaknat akan sesuatu daripada makhluk Allah, daripada memaki akan sesuatu daripada yang demikian itu. Melaknat ni eh, menghina lah, mencaci, menghina. Dan juga termasuk wajib kita jaga lidah kita daripada memaki sesuatu makhluk Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh kerana itu sayugialah jangan engkau laknat sesuatu yang dijadikan oleh Allah dengan laknat tertentu. Jadi taklehlah kita nak hina, kita nak kecil, kita nak laknak, mana-mana makhluk ciptaan Allah subhanahu wa ta'ala. Kita tahulah, semua ni makhluk ke mana? Malaikat Allah, Allah sahaja khalik. Adapun selain daripada Allah, itu adalah ma makhluk. Termasuk malaikat. Termasuk kita manusia, sesama manusia. Termasuk haiwan binatang Haiwan ni pula dia ada hak jinak Hak kita pera dia, hak kita jaga dia Kau ke mana? Eh, lembu, koba Tak? Hak kita ada buat emai Kucing ini. Eh? ah Termasuk anjing ini. Eh? ah Kita jaga, wak jaga kebun kita wak jaga ladai kita Contohnya Jadi itu termasuk makhluk Allah Ta'ala Begitu juga Tumbuh-tumbuhan Semuanya itu makhluk Allah Berarti termasuk dalam larangan kita Memaki, menghamu Menghina, mengeji Terhadap sesuatu daripada perkara-perkara tersebut Tak boleh Kan? sama ada kita kena ke tak kena Suka ke tak suka Hak tu buah nafsu Dari sudut hukumnya tak boleh termasuk binatang manusia binatang batu kayu api atau makanan termasuk makan ni makan ni eh makan ni ni kadang-kadang kita ni ha buah selera makan ikut selera kau guna tak kena selera kita kak maki lah lu makan ni keji makan ni pahit ya. <laughs> kau eh kau guna eh Oh pahit buah gua ni, pong lepa. Nen, eh, Terawang oleh panggil bolima. Masa, masa pogi pong lepa. Itu ha, termasuk perkata-perkata yang dilarang. Sebab dia adalah ciptaan Allah Taala. Napa ada? Eh, ah, ha, termasuklah makannya yang dimasak. Kalaulah makan ni tu termasuk makan ni hak tidak dimasuk hak tu hercik tu asli lagi kita kira buah timun ke buah pau ke buah moteng ke buah durian ke ke mana termasuklah semua buah-buahan ni Makanan ni tak leh kita nak keji dia oh masa apa ni masa porik ni tak leh termasuk yang dimasuk orang okay, kita kita masuk Nah, ha, tiba-tiba kita terang, apa masih perak ni? Tak leh. Ha, ah, gaya moleklah, kan? Eh, gaya Tak leh kita nak maki, kan? tak leh kita nak mencaci, Makan makan ni. ah, ha, kalulah kita adat dengan bini ni, adat dengan orang panggil suami isteri ni memang kita kena jaga perasaan dia ke mana sedap tak sedap pun kita oh Allah makan ke mana tak sedap kata kata sedap Ah ha, tu adat dia kan. Ha, ah jaga hati dia. Tapi kalau kita kata ada masa tu, kalau kita tak tahu siapa masuk tiba-tiba kita kata buduh kepada makneth kan, terasa lah. Orang masuk tu terasa. Orang terasa. Orang masuk tu terasa. Apabila kita maki makneth, hak dia, hak dia masuk. Bagaimana dengar? Allah Taala buat. Betul? Ah, Allah Ta'ala cipta Buah-buah Sudah tentulah buah-buah eh? Buah -buah, Allah Ta'ala cipta Makin ni kapa dia Allah Ta'ala cipta Tiba-tiba kita pandang-pandang Nak makin Nak lah anak dia Sudah tentulah tak kena Tak ada adab dengan Allah Ta'ala Sebagai pencipta Tak ada adat Kita dengan Allah Ta'ala Sebab tu hebuak ni Ada hikmah Ada rahsia dia Hak masai cara masai Hak pahit cara pahit Kau mana Hak mani cara mani Ni kita suka hak mani je khabar. Ngelah sekali kena keciman ni. Nah. ha, Jadi tu hebat. Masih ada hikmah dia. Ada orang panggil kebaikan dia. Kan. Eh? Hak baik. Ada kebaikan dia. Sebab telah ngelah sekali. Popok kita ni cari hak baik. Berapa obat orang ni. Haa. Gitu. Sebab itulah jangan sekali-kali kita nak makin, nak lanak nak kata huduh kepada makhluk Allah Ta'ala. Termasuklah makin ni. Eh, hak kita duduk makan sari, sari-sari. Kan. -sari. Haa. Eh? Ah. Bersalahan dengan umum, maka iaitu tiada mengapa. Kalau kita kata secara umum, waktu itu boleh. Termasuk beberapa tempat ataupun golongan-golongan tertentu. Boleh. Ada tempat dibenarkan. Yang dipanggil hukum istisna'iyah yang dikecualikan. Seperti apa dia? Sini disebut laknatullahi alal al kafirin ah ha, sebagaimana ayat al-Quran dak surah baqarah ayat in ah ha, 80 ne kan okay. 80 ne golongan mana golongan yang disebut kafir maka dikatakan kepadanya laknatullahi alal al kafirin laknat Allah taala kepada orang-orang kafir termasuk lanak kepada golongan-golongan eh, yang mana berdusta laknatullahi alal kazibin orang yang jenis pelawak orang munafik orang munafik ni kan tali dua muka deh pusing kot ni lagu lain pusing kot tu lagu lain pula eh dua muka no awan no eh, ah ni golongan kazab golongan pendusta maka kan eh, boleh Lakna Allah Ta'ala kita sebut lakna Allah, Allah ke atas orang yang dusta Tak boleh nak direct kepada dia, tak boleh nah, eh, Tak boleh nak direct kepada individu Kita cakap kata cara umum boleh ha, Sebab apa? Sebab ada contoh daripada Al-Quran ha, kalulah lah <Sé st> Laknatullah alal kafirin Dalam surah Baqarah ayat 80 ni Laknatullah alal kazibin ha, Iaitu surah Ali Imran ayat 91. Ha, ada dalil tak apa. Ada hujah. Ada tempat-tempat tertentu. Allah Ta'ala beri untuk kita melaknak. Kan? Ha, lepas gerai ke mana? Ha, lepas gerai. Kira dia mahu untuk kita berapa de? Ha, contohnya. deh ha, maka Tuhan eh, sebut beberapa contoh yang dibenarkan. Tapi dalam keadaan umum. Dalam keadaan eh, umum. Ha, kita tidak direct kepada individu-individu tertentu. <tuh> Tetapi yang aula yang terlebih baik. Tapi yang aula yang terlebih baik jangan engkau nak nak akan seseorang. tak boleh dilagailah eh lah. walaupun ada tempat yang dikatakan okay, boleh secara umum tapi en kalau boleh mu jangan kan laknat akan seseorang kata Imam Ghazali rahimahullahu taala Wa la taqta bi syahadatika ala ahadin min ahli al-qiblah bi syirkin aw kufrin aw nifaq fa innal muttali'a ala sarair huwa Allah ta'ala fala tadkhul bainal ibadi wa bainallahi ta'ala Jangan engkau putuskan jangan mengaduh nak kata nak putus ataupun jatuh hukum eh? Ah maksud dia. Jangan kamu putuskan, jangan kamu gaduh nak kata kan. Eh? Nak no keluar pandangnya ataupun jangan kamu nak menghukum dengan saksi kamu, dengan penyaksian kamu. Dengan hak kamu tengok, dengan hak kamu kelih atas seseorang dari ahli kitab iaitu orang yang pada zahirnya Islam. Orang ni dia mengucap dua kalimah syahadah. Zahirnya Islam dia. Kan? Eh? Ha, kau tengok Kak Nala ke? Kat dah dalam tu sebut Islam, eh? Islam. Maka zahirnya Islam. Maka oleh kerana tu kamu jangan gaduh nak menghukum dengan kamu tengok sesuatu yang kamu rasa dia ni jadi syirik ke? Jadi munafik ke? Jadi kafir ke? Mun jangan gaduh nak jatuh hukum. Jangan. Jangan kamu nak jatuh gaduh nak jatuh hukum. Jangan kamu gaduh nak ka, nak kata. Jangan. Ah ha, ni mega sekali lagi kita. Ah ha, lagi. Ah ha, ni nak comelnya Islam deh. Comelnya Islam. Bapa sebab Islam ni nak jaga keharmonian. Nak jaga keharmonian, nak jaga kesatuan, nak suruh kita ni tidak menyangka buruk kepada seseorang. Nampak tak? Ah supaya kita ni tengok kepada benda-benda yang yang zahir, jangan kita gaduh nak mengatakan sesuatu yang kadang-kadang hijau itu hijau, bukan hijau kita nak menjatuhkan hu, hukum. Yakni jangan engkau hukumkan akan seseorang yang demikian itu syirik atau kafir atau munafik kerana bahawasanya yang melihat atas yang di dalam hati manusia itu iaitu Allah Ta'ala jua. Sebab hak tahu apa dalam hati orang ni, Allah Ta'ala aja. Kita tak tahu. Kan? Eh? Ha, sebab tu nahkum bizawahir. Kita menghukumkan dengan zah zahir. Ada pun sara'ir rahsia hati orang itu dengan Allah Ta'ala. Kan? Eh? ah. <tuh> Kerana bahawasanya yang melihat atas yang di dalam hati manusia itu Iaitu Allah Ta'ala jua tiada lainnya Maka jangan masuk engkau antara hambanya dan antara Allah Ta'ala Maka apabila lah urus hati ni urusai Allah Ta'ala Dia jahat tahu Maka mu jangan masuk capu Mu jangan masuk capu urusai Allah Ta'ala dengan dengan hamba dia Nah, ha, itu urus Allah Taala. Urusi hati ni urusi Allah Ta'ala dengan hamba dia. Maka kamu jangan masuk capur. Mudah nak jatuh hukum kepada sese seseorang. Ha. Yakni jika engkau lihat akan seseorang pada zahirnya itu Islam. Lebih-lebih lagi pula. Jika ia mengamalkan Islam. Seperti semaya. Dia tu bosa. Dia memberi zakat. Kan? Dan dia naik haji dan barang sebagainya. lebih-lebih ha, lagi kalau dia tu mengamalkan amalan-amalan Islam, Ah ha, maka takleh kita nak mudah jatuh hukum kepada mereka. Maka jangan engkau i'tikadkan dan jangan engkau hukumkan dan jangan engkau sangka akan mereka itu pada batinnya itu menyengutukan Allah Taala maka jangan munduk sko dia mun jangan duduk hukum dia mun jangan do etikot dia pada batin dia itu bahawa dia menyungutukan Allah taala ataupun ia itu kafir atau ia munafik jangan jangan sekali-kali Ah, ha, jangan munduk etikot jangan munduk sko jangan munduk hukum sekali-kali bahawa orang takdi adalah ia itu menyungutukan Allah atau kafir atau pemenah munafik. Kerana tiada engkau ketahui akan yang di dalam hati mereka itu. Sebab mu tak tahu. Gapa sebenarnya dalam hati dia. Dan hanya sesungguhnya Allah Ta'ala jua yang mengetahui akan barang di dalam hati manusia. Memang serah ketuhailah lah. akidah ni serah dia dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Masalah hati dia. Ha, kita tengok Zohir dia tu Islam kat? Alhamdulillah dah halik kita. And eh, dia tu dia tu Islam. Maka sahugianya jangan engkau hukumkan akan seseorang dengan syirik atau munafik atau dengan kafir. Tak boleh. Jadi syirik-syirik ni, gapo syirik ni? Tak, kita nak jatuh orang mudah-mudah syirik ni. Syirik ni, iaitu menyengutukan Allah dengan sesuatu yang lain. Bersarikat seolah Tuhan ni pakaklah. Eh. ada Tuhan lain. Jo tolong Tuhan, Allah. Ataupun ada Tuhan lain. Eh. yang layak manusia sembuh. Tak boleh. Itu syirik panggil dia panggil deh. Ha, tu dia panggil dia sedut bahasanya bersekutu ataupun bersyarikat. Ada pun istilah. Mensabitkan Tuhan yang lebih daripada satu. Atau berbila-bila lah. Eh. Ha, tak boleh. Tuhan itu adalah esa. Sa? Satu. Iaitu A, Allah tak ada selain daripada Allah. And yang mencipta, yang layak disembah hanyalah Allah Subhanahu Wa Taala. kalau orang beriktikad selain daripada Allah, itu yang dikatakan syirik. jadi sebab itulah jangan mudah nak menjatuhkan syirik kepada makhluk manusia. Dan syirik ini terbahagi kepada beberapa perkara bahagian. Terbahagi kepada beberapa bah bahagian. Yang pertamanya syirik sudut akidah. Ah, sebab itu akidah yang tekak lagu tu. Yang tekak bahawa adanya Tuhan itu dua. Kan? Ah, ikutlah dia nak kata Tuhan ni Tuhan baik, Tuhan ni Tuhan buruk ke, kan? Tuhan jahat, kan? Ah, tapi apabila lah orang ni mengiktikad Tuhan itu lebih daripada satu, maka itu dikatakan syirik. Ah, selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu syirik pada iktikad. Ha ni jelaslah. Kan? Yeah. Ha, kalau dia dia ni sebut dia ni ada sembah selain Allah Taala, ha, maka boleh kita nak jatuh dia hukum syirik sebab apa jelas dia kata. Tapi kalau dia tak kata, kan, eh, tak ada bukti yang jelas tak boleh. Kan? Eh, Okey, yang kedua, syirik dalam ibadat. Iaitu mengerjakan ibadat kerana selain daripada Allah Taala. Kan? Ah, eh, ha, syirik adalah ibadat. Ha, ini termasuklah orang panggil kita dok sebut syirik khafi kan contoh deh. ah ha, semaya karena benda lain. Ha, buat keluar zakat kerana nak menunjuk-nunjuk contoh deh. Kan? hak tu ada perbincangan dia. Lagu mana lagu mana dia sedut hukum dia kan. Ada perbi perbincangan apabila syirik dalam beribadat. Ha, cuma ada ibadat kalau lah ibadat tu jelas gi sembah tokong gi sembah selain Allah Taala. Hak tu jelas syirik siapa ke? Entikat. Nampak tak? Ha, tapi kalau dalam bak ibadat kadang-kadang mari syirik khafi yang kita duk bicar, ha, Itu tu ada hukum dia yang di, telah dibahas oleh ulama. <coughs> Lepas tu pula ada syirik asbab iaitu menganggap sebab itu memberi kesan memberi bekas. Ha, ini ni. Ha ni juga termasuk bak kan? Ha, kita duk bicar bak asbab. Demi makan obat sembuh. Oh, muncul ada obat. Contoh dia. Kalau benda tu jatuh kepada aktikat, hukum dia lain. Tapi kalau berkecek, maka ada itu adalah benda yang tidak ada kesah, kesalahan. Maka sebab itulah, dia ada beberapa tepat, beberapa tahap yang perlu kita kita ketahui. Aa, maka, hak pentingnya ialah, apabila kita nak menjatuhkan orang ini syirik, contohnya dia kecek, tak, pada Zahir itu kata kata, oh, muju ada obat kau tadi contoh ha, Mujur ada demo, orang oh, tidak kawai Nyanyi kawai, Tadi, Kena belasah demo Nah, belasah klok dia kalau demo tak ada Contoh Jadi percakap petu tu, tu percakap petu pada zahirnya Kita kata punahlah lah dia Tapi, dok di sudut hukum Sebab Sebab itu adalah kecek tetap sebab musabak Ah, Gitu Kan? Oh kawan tadi muju ada makan ni Kau tidak nyanyi Kawan ni jenis gastrik kan? Jadi kita kecek tu atas sebab musabak Maka dari sudut hukumnya tak jatuh Tapi kalau kita tak mengaji tak tahu Tak ha, Maka dia kata oh punah dia tu kecek Bapa ha? Kau dia kata Selain Allah Ta'ala boleh menyembuh Selain Allah Ta'ala boleh mengenyek Selain Allah Taala boleh membantu menolong. Ah, ha, punahlah gitu. <laughs> Kau mana? Ha, sebab itulah dalam sebab, musabak tak apa. Dibenarkan. Sebab itu adalah sebab musabak yang dicipta oleh Allah Subhanahu SWT. Maka dia ada tahap-tahap dia. Sebab tu kita kena baca ngaji biar perhabis. Jangan kata ngaji sekerat. Ha, tu mudah nak jatuh syirik ke orang itu. Sebab apa? okey. Ngaji tak habis. Kan? Ha. Dan di sana termasuklah kan, perbincangan tentang kufur. Ha, tadi buat syirik jangan mudah nak jatuh syirik kepada seseorang kan kerana itu adalah urus hati dia dengan Allah Taala jangan kita masuk capu kecuali benda yang jelas dan dijatuhkan hukum oleh pihak mahkamah syariah Aa, kita suruh kutuk qadi kenapa tak? Aa, biar jatuh hukum Aa, sebab itulah kalau ada kih-kih tertentu dak orang, orang panggil ajaran-ajaran sesat kita wakil ke mahkamah syariah biar mahkamah syariah jatuh hukum <coughs> Yang kedua kufur. Kufur ataupun kita sebut kafir. Kita sebut kafir, kafir. Kufur lah. Yang mana di sudut bahasanya ialah engkar. Engkar. Pada istilah, tidak mengakui wujudnya Allah Ta'ala, tidak mengakui Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu sebagai utusan Allah, atau ianya lawan kepada iman. kafir ha, kapir ni, kufur ni lawan kepada eh, iman. Ha, kalau ada orang engkau wujudnya Allah. Kan? In, orang engkau bahawa Nabi Muhammad itu pusur Allah. Maka tu orang panggil kafir. Ha, dia berbeza dengan syirik ni. Kalau syirik tadi menyungutukan Allah. Kan? Menduakan Allah. Mentigakan Allah. Ada Tuhan lain selain Allah. Ha, dengan etikat dia ke? Dengan ibadat dia ke? Nampak tak? Ah ha, gitu. Adapun kafir itu kufur itu adalah engkar. Tak mengaku Tuhan itu ada. Tolak wujudnya Allah Taala. Ah ha, sebab tak nampak dia kata, tak nampak. Kau mana? Ha, nak berime dengan bagan nampak. Kan? Ah ha ni pahit manusia ni, penak manusia ni apabila nak guna akal semata-mata, mata-mata. Sedekah dalam hidup dia sehari-hari tu banyak benda hok dia tak nampak, hok dia sendiri kecek, hok dia sendiri orang panggil terlibat dalam kehidupan sehari sehari-hari. Kau mana? Ah, elektrik. Amun nak tanya kenapa kau elektrik? Eh? Elektrik Eh? Eh? Elektrik tak ada tu waya. Eh? Tak ada tu waya tak ada. Kau tak ada orang panggil balut deh. De. Ah, nak tahu ada tak ada gis tu. Eh? Ah. Tak ada elektrik tak nampak ni, tak tahu kecek ambo ni, tak dengar. ah, tak ada elektrik. Tapi bagi tu, Wujud sari-sari dia ada guna, tapi dia boleh kata tak ada Tuhan. Ha ni nak rakyat manusia, jinni, eh. Ha, berime kepada benda yang masuk akal semata-mata, tapi hakikatnya dia sendiri hari-hari dak guna bagi hak tak nampak. Jadi itu kufur dia panggil deh, itu kufur. Kufur ni terbahagi kepada dua. Kan, eh? terbahagi kepada dua. Ha ini ikut perbahase ulama lah. Hmm. Eh? Yang pertama kufur dari sudut Kufur dari sudut Nah, ha. Yang keduanya ialah kufur nikmat iaitu tidak bersyukur di atas nikmat Allah. Kufur juga. Kufur nikmat. Sebab itulah ulama bahas kelah bab hadis Nabi SAW Nabi kita pernah sebut oleh hadis mantaraka solat muta'amidan. Sapa dia tinggal semaya dengan sengaja. Fakat kafaru jiharan. Maka kufu yang je, jelah. Masa kita syafi'i. Kufu sini kufu nikmat. Eh? Adapun. Kalau dalam mazhab lain. Hambali. Kufu tu kufu. Nanti lah. Kalau mati tak Tanda jaga. Kenapa tak? Ini berlaku khilaf berlaku Sebab apa? Bab perbahasan ulama tu ada secara zahir dan ada kok ambil pandangan yang lebih halus. Yang lebih yang lebih halus. sebab dalam masa kita Syafi'i letak orang tengah semaya dengan sengaja itu masih lagi kan dia itu Islam. Masih lagi Islam. sebab apa? Sebab dia kufur nikmat. Tidak bersyukur kepada Allah yang menjadikan dia Hak bui rezeki ke dia, Wikus hat dia, sepatut dia bersyukur, sepatut dia semaya. Tiba-tiba dia tak si semaya. Kenapa tak? Ah. Apa dia tak si semaya, berarti tak si dia tak ada bersyukur kepada Allah tanah. Ah, Maka kita, ulama kita, mazhab kita ambil dari sudut hukum. In. Ah, hukum, kufur, dari sudut kufur ni, nikmat. Kecuali dia sejelah sebut nah. Dia jelah sebut nah. Kata semaya tu tak wajib tak diri dia. Itu ha, jelah. Itu ha, baru jelah. Ah, gitu. <coughs> Yang ketiga, munafik. Munafik ni juga adalah alah uh, kita perpahamlah. Munafik ni jawab pasti. Kita ambak jawab pasti Pok masuk lubang ni. Duduk semata pok tu lubang ni. Ha. Uh, jumpa dengan orang Islam ngaku beriman. Jumpa dengan orang kafir ngaku kafir. Ha uh, tu mudah kita nak faham munafik. Ha uh, ada dua muka tak Kan? Lah. Ha, kita nak kata istilah. Jadi di sudut hukum Islam yang tak boleh orang lagu ni, tak boleh. Dalam Islam tak boleh orang bersikap munafik. Tak boleh. Islam ni jelah. Jelah. Nyata. Baga yakin. Ni Islam. Tak boleh dak main baina-baina, tak boleh. Kadang-kadang lagu ni kadang-kadang tak boleh Islam. Ha, maka ulama bahah lagu mana disedut hukum dia pun sama ada dua ada munafik pada i'tiqad munafik i'tiqad ni adalah munafik kafir jadi kafir betul jelas kan eh? ha. tapi kalaulah dia i'tiqad dia betul cuma zahir je e. perangai dia je talah dua muka ni e. perangai dia kan maka dia panggil munafik pada amale munafik pada ama amale tak jatuh PKK KP tak jatuh PKK KP ah ha. dari sudut hukum ulama kita bahas ada dua jenis kan ah ha. jadi sebetulnya orang munafik ni nak jatuh hukum payah zaman Nabi SAW Ramah ya. munafik, rama lah. ada orang tahu kau orang munafik zaman Nabi Nabi tak royak. Nabi tak royak. Nabi tak cerita. Nabi tak cerita, Nabi tak cerita. Hanya kepada beberapa individu saja Nabi bagi peringatan tentang beberapa orang munafik. Itu ja. Nak kepada kita ni ialah dari sudut nak mengata itu muni munafik, muni kafir, muni syirik bukan mudah. Setara Nabi, kok munafik ni ramai di zaman baginda sallallahu alaihi wasallam. Nabi tak sebut. Lepas tu apa, apa kita nak mudah nak menyebut sesuatu benda yang di sudut hukum tersirat antara hamba dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nampak tak? Ah ha, begitu. Ha, cuma kita hukum dari sudut zahir dengan pekahnya dengan orang panggil <coughs> secara jelas dan kalau ada perlu kepada menjatuhkan hukuman kepada seseorang maka kita wajib ke mahkamah biar tu qadi jatuh hukum. Kan? Ya? Ha, biar tu qadi jatuh jatuh hukum. Jangan kita nak jatuh nak jatuh hukum. Dan jangan engkau cela akan seseorang daripada makhluk Allah Ta'ala. Jangan cela. <tuh> Dan jangan engkau hina akannya. Jangan hina. Jangan hina. Kan? Eh, sebab itulah kadang-kadang kita ni hotel-hotel, lepas dah ni kita dah bincang jangan kita puji diri sendiri dah. Jangan kita puji diri sendiri. Dia kait orang ni kalau dia puji diri sendiri dia mudah nak hina orang. Okay? Ha, dia kait. Ah ha, sebab itulah kalau orang ni dia boleh jaga diri dia, dia tak puji diri dia, dia rasa diri dia tak sempurna, maka dia akan okay, payah nak nak hina ke. Okay. Ah ha, gitu. Sebab itulah kita kena melihat hina diri kita, melihat sempurnanya okay, orang lain. Lebih baiknya orang lain makhluk lain nak berbandingnya dengan diri dengan diri kita. Ini kita diajar supaya apa, supaya hati kita tak punah. Hati kita tidak tidak rosak. Dan jangan engkau akan mereka itu Tetapi sahugianya engkau muliakan akan segala hamba Allah Ta'ala itu ha. Dalam masa yang sama kita dilarang menghina, mengkeji, melaknak makhluk Allah Ta'ala dalam masa yang sama, sayugia engkau muliakan akan segala hamba Allah Ta'ala kena memuliakan makhluk Allah taala hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala dan jangan engkau cela akan segala makhluk Allah taala jangan mencela dan jangan dan jika suatu yang lain daripada manusia sekalipun eh? dan dari kerana inilah sesungguhnya adalah nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah mencela akan makanan Nabi kita alaihi salatu wasallam kan eh, tak pernah celah makan ni Kayak ada ke satu hadis kalau kita rajin dengar ustaz-ustaz dok ceramah kuliah ni eh. kan eh, nabi kita ni kan segala benda hodot dia dia bagi semua ke sahabat makan kalau makan agak tak lah, makan ni biar boleh rasa belaka itu golik nabi golik nabi kalau makan melebihkan sahabat daripada diri dia Tiba-tiba Nabi pergi sebuah rumah sahabat tu waktu pukul lima. Nabi nak makan sore. Lepas soso, lepas soso, lepas soso makan. Sahabat lain kelih, sahabat. No. Oh. Patunya lepas balik dekat anda. Lepas balik tu adalah sahabat tanya ya Rasulullah. Eh, tanya saja nak tahulah ni. Sebab lain daripada skala. Nabi ni buat tak supaya skala. Skala, skala kat. Allah, Allah ni. Nabi sebut, aku tak buat itu sebabnya aku takut mu kata huduh makan ni. Sebab masa. ha. no, Nabi nak jaganya. Kan? Kita kalau hak masa tu, we call gaya tak? kalau kita. ah, Nak jauhnya kita dengan Nabi ni. Kalau kita hak masa, kita we, ah, no, we, we, we call gaya jika nyupuh sayalah ha. ah jadi nabi nak oyak oh, nak jaganya bukan dia jah jaga nak suruh sahabat dia jaga siapa pengakat dia rela makan diri dia dia tak mikor ke eh. tak siwi orang lain ni makan ni tak siwi orang lain ni kata uduh ke makan ke makan ni ah begitu dan adalah nabi sallallahu alaihi wasallam jika ingin akan makanan itu maka dimakannya dan jika ia tiada ingin akan dia maka ditinggalkannya akan dia dengan tiada dicelanya akan dia uh, makan ni nabi ni kalau dia nak makan dia makan kalau dia rasa tak boleh makan nabi tak makan nabi tak cela eh ha, uh, ni kita kena beringatlah deh kena beringat sama ada orang masak ke dak orang masak da, uh, ni so masak ke atas sendiri so nak jaga hati orang, -orang masak pula kenapa dak dua perkara kan eh? uh, lepas tu pula makan ni hak kita beli kan eh? ha, uh, Orang jual ni kadang-kadang dia tak tahu bagai dalam lagu mana ke. Okay? jangan ha, kita duk supoh maki hamun Kalau ada pak ketua kita kata dolah kata kemakan dia dah sekali kata kau orang jual pun contohnya. Dia tak tahu. Kita kata atas Malik lah. Dan kita serot tak boleh nak makan kan tak? kata balik. Biasa orang tua kedai ni akan lah, terima. Kita kata balik. Yang yang kita supoh kata uduh pula ke dia. Itu satu perkara yang tidak patut berlaku. Ha, no, comelnya Islam. Eh? Comelnya Islam, indahnya agama kita. Ajar kita ni ada dengan makhluk Allah Ta'ala. Eh? Siapa kau makan ni? Eh? Benda hak tak tahu apa dengan kita ni. Eh? Ha, kalau orang pun nak lah. Kita kata ada, ada perasaan eh, kalau orang. Okay? Eh? Ha, kalau tahu ke dia marah kita okay? ha, ni makhluk lain pun memang kita dilahir. Okay? Kata huduh. Binatang, tumbuh-tumbuhan, makannya sendiri. Kita di Teguh daripada mencela menghina makhluk Allah Subhanahu wa taala. Dan kata Imam Ghazali rahimahullah taala lagi, wa'lam wa annaka yawmal qiyamah la yuqalu laka lima lam tal'an fulanan wa lima sakata anhu bal lima lam tal'an lima lam tal'an iblisa tula umrika wa lam tusagil lisanaka bizikrihi lam tus'al anhu wa tutalab bihi yaumal qiyamah wa idza la anta ahadam min khalqillahi ta'ala tulibat tulibta bihi wa su'ilta anhu ketahui olehmu bahawa engkau pada hari kiamat tiada dikata bagimu mu tak akan ditanya mu tak usah bimbel mu tak akan ditanya kata Imam Ghazali pada hari kiamat kan Kenapa tiada engkau lakna akan sifulan sifulan? Ha. Muntah sabimbe so lah. En, muntah sabimbe. So Seso, muntah akhir ditanya. Bapo, muntah lakna orang ni orang ni. Kita tidak akhir ditanya. Patu, bapo galik. Duk nak kata kok gitu, Kok gini ya? Nama dah. Ah, sebab mu tidak akhir ditanya bapa gaduh nak kata kau ger gaduh nak menjatuhkan hukum tu sesembillah sesemu tak ke ditanya bapa mu tak nak orang ni orang ni bapa mu tak kata kau orang ni gini gini dan tiada dikata bagimu betapa engkau diam daripadanya mu juga tidak ditanya bapa mu diam daripada mengatakan yang demi yang demikian tetapi jika tiada engkau laknat akan iblis seumur hidupmu dan tiada bimbang lidahmu dengan menyebut akan dirinya nescaya ditanya akan dikau daripadanya. Ha, tapi lak, iblis kena kata laknat. Ah, ha, ha. ha. Ni duk galik kata kau ke? Napa dok? Iblis tak pernah kata pun laknat kau iblis. Maka orang tak pernah kata laknat kepada iblis yang dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala dia akan ditanya, mu tak kata laknat ke iblis?" akan ditanya. Dan tiada bimbang lidahmu dengan menyebut akan dia nescaya ditanya akan dikau daripadanya dan dituntut akan dikau dengan dia pada hari kiamat dituntut deh. Kalau orang tak pernah kata laknat kepada iblis sesat dituntut. Bapa mu tak kata laknat. Ah. Kemungkinanlah jenis orang hidup saing dengan iblis ke mana? dia ikut iblis. Ah ada orang dekat kata nah kemungkinan dia ni siapa ke Orang panggil terlupa nak kata anak kepada iblis. Wali azbillah lah minta jauh daripada golongan-golongan terse tersebut sebab diri dia sendiri tu iblis dah. Kan? Dan apabila engkau anak lah akan seseorang daripada makhluk Allah Ta'ala nascaya dituntut akan dikau dengan dia. Kalau mula anak makhluk Allah kalau mula anak makhluk Allah, atas dunia ni, manusia ko, nata ko, gapa ko ka mula anak, kamu akan dipersoalkan. Tulip tak? kamu akan ditanya. Kamu akan dituntut. Bapa mu kata, bapa mu kata gini ke dia. Bapa mu maki dia, bapa mu mula anak dia. Bapa mu jatuh hukum dia. Gini-gini, kamu akan ditanya kamu akan dituntut. Ah. Ha. Dan ditanya akan dikau daripadanya pada hari kiamat. Dituntut oleh pihak tua dia. Tua dia ngadu ke Tuhan. Sianun bi sianun ni dia ni tu atas dunia dia kata huduh kat Dia kata aku ni kape. Dia kata aku ni gini. Dia nak aku. Dia tutup dengan Allah Ta'ala. Apabila dia tutup dengan Allah Ta'ala Maka dia Automatik Kawal tak ada, kena tanya Ke mana? Di Dijadikan bahan kis Eh boleh nak cara buat ni Nak cara buat amalan kita pun banyak dah Ke mana? Eh, nak cara buat amalan kita pun banyak dah Ni Nak cara kilai pula ni Kis salah kecek kau mana ha, Habis tu kena jaga malik lidah Jaga malik Jangan wisalah salah kecek Jangan we And mengatakan sesuatu yang tak molek kepada makhluk Allah Ta'ala Sebab dia akan dituntuk, dia akan ditanya And Pada hari, pada hari kiamat Yang ketujuh Yang ketujuh engkau peliharakan lidahmu daripada mendoakan atas seseorang yang daripada makhluk Allah Ta'ala dengan doa kejahatan. Ah ha, ni. Kadang-kadang buah baloh lah kau ni, buah baloh. Eh, baloh. Apabila baloh kan? Tak. tak. Ha, siapa kau perekat nak doa jahat kepada seseorang maka kita dilarang eh? dilarang ditegah kita ditegah kita disuruh jaga lidah kita daripada mendoakan okay? mengharapkan termasuklah mengharapkan ha ni doa ni satu bab doa mengharapkan pun tak boleh kejahatan kepada makhluk Allah taala Allahu akbar dan jikalau ada seseorang itu menzalimi akan dikau sekalipun maka jangan engkau doakan atas mereka itu dengan kejahatan. Kalau ada mana-mana orang buat zalim sekalipun mu jangan doa ke atas mereka itu dengan doa kejahatan dan engkau serahkan perbuatan itu kepada Allah Taala. Nah, dah, ni ah ni dalam individu lah dalam individu dalam bab orang panggil uh, apabila ada berkelahi uh, adalah orang buat salim kita dalam bab hak kadang-kadang kan -kadang. eh, biasalah kadang-kadang uh, bab kita tu nak kata orang ya, bab selain kita ni gak orang maka orang ni macam-macam tak sama tak sama kan eh, jadi apabila macam-macam tak sama maka kadang-kadang berlaku lah tak kena yang disebut melakukan kezaliman kan eh, terhadap diri kita dan dalam bab harta dalam bab pencawat teh dalam bab hidup kita sehari-hari ni banyak benda kadang-kadang benda yang menganiayai individu dalam keadaan lagu tu Islam aja janganlah siapa-siapa kita mendoakan kejahatan ke atas diri mereka Bahkan okay, kita disuruh ajar doa kebaikan kepada mereka. mereka. Balah jahat dengan baik. Nah, ini islah ajar. Balah jahat dengan baik. Dengan baik. Allahu Akbar. Kan? Eh, kita kena jadi sebuah pokok lah. Pokok. Pokok. Musi buah Zaman eh? budak-budak dululah. Lalu ni mudah dah. Dia guna galah. Kan? Eh? Ha, ni. Kita jamin budak-budak dulu kat Kan, musim pauh Ambil putu kayu pekong. Murak warna pau pauh sa tinggi. Eh, pekong pung pekong. In, kalau dia tu makhluk Allah Taala, kalau kita boleh dengar ke, eh aduh sakit dia. Nah, kalau kita boleh dengar suara dia aduh sakit. Okay. Tapi tu heavy tak dengar suara dia. Dewi kita buah. <laughs> kita metung dia. Kan, sakit dia tu, tubik darah. Tak tak tak. Kan. Ah, uh, tubik Orang panggil getah dia. Tak, tak. Tapi dia Allah kita ke Buah. Dia Allah kita buah. Ha. Lagi itulah kita ibarat kita orang Islam. Kan? Ha. Kita orang Islam. Ada orang nakal. Ada orang yang ini Waktu tak maulik kita. Tapi kita wisi Kita doa kebaikan kepada kepada dia. Mudah-mudah Allah Ta'ala wihidayah ke dia. Buka pintu hati dia. Kan? Kemungkinan dia menjadi orang yang baik hasil doa kita. Hasil doa kita. Kemungkinan dia menjadi orang yang baik. Amin orang Islam. Indahnya, comelnya Islam. Jadi janganlah yang sekali-kali kita mengharap mendoakan kejahatan kepada makhluk Allah Subhanahu wa taala. <coughs> Bahkan serahkan perbuatan mereka itu kepada Allah Taala Serahkan ha. Ah, kalau Tuhan tengok nilai dari sudut orang ni perlu kan eh, dibalas atas dunia kan maka Tuhan balas atas dunia eh, dak kita kira ha, kalau di akhirat di akhirat tapi alik pihak kita kan eh, betul lagi kita diajar memaafkan satu bak ni eh. ha sabar patu pula kita pula memaafkan kan eh, memaafkan ni payah juga kau handa kan Lepas tu balas dengan baik. Allahu akbar. Tiga perekat dah. Tiga perekat. Pertama orang yang kena kita ni kan sabar. Payah dah sabar. Yang kedua maaf. Ah. Naik sikit, tinggi sikit makam. Nak maaf ah, orang yang salah kita ni bukan mudah. Kan? Nak sabar tu payah dah. Lepas tu pula maaf ah kesalahan dia. Bapa kita maaf. Ah? Ha, banyak hikmah deh. Sebab itulah kita sebelum tidur kan, okay? maaf lah orang buat salah kita, go to go ni kita maaf. Sebab apa? Besar pahala di sisi Allah Ta'ala. Orang yang memaafkan kesalahan kan? Eh? sedara dia, besar kelebih di sisi Allah Ta'ala. Kan? Eh? Hak utama sekalinya ialah apabila kih kita dengan dia selesai. Selesai. Bila kita maaf selesai kita dengan dia. Apabila sesat di akhirat kita, di akhirat sesat kita dipermudahkan hisap oleh Allah Ta'ala. Ni dok. Dengar orang ni ada tak kena. Dengar orang ni ada tak kena. Tak ada hati belakang. Nampak tak? Nggak sipir ada hati. Kau tu kadang-kadang somak. <gadang> kadang-kadang mari skok perut tu. Hein? Mari skok dada. Bapak apa? Duduk simpan belakang, orang yang buat salah ke dia. Duduk simpan belakang. Eh, sesok ke? Kalau kita tak maaf dia atas dunia, sesok kita nak cara. Bakal ada orang kata, apa? Akhirat kita jumpa dia kata. <laughs> oh, dia aku muda. Eh, mahkamah syariah nak sesakih juga. Apa tahu? Hak dunia ni. Nak sesakih tu, kini. Ulama nak sesak-sesaki. Patut akhirat kita nak tunggu lama ke masuk syurga? Nak tunggu lama. Kih ke apa? Kihnya? Duk dendek kok ke. Buat salah kita. Nampak tak? Ha. Jadi kita ambil jalan mudah. Kita kira sesat atas dunia. Sesat atas dunia. Sobat ma'ah. Kita pun tak mikir dah buat dia. Sesuai insyaAllah tu yang permudahkan hisap kita. Tu yang permudahkan hisap kita am um, gitu. Uh, jadi yang ketiga doa pula untuk dia. Yang ketiga, doa pula supaya Allah Taala bagi hidayah. Bui jalak dia supaya dia menjadi orang yang bah, orang yang baik. Allah Nah, eh? uh, jadi insya sama-sama uh, uh, kita bersikap menjaga lidah kita daripada uh, orang panggil Uh, melakukan uh, mengatakan sesuatu yang kadang-kadang mengikut nafsu mengikut kehendak hati kita yang tidak terpandu dengan hidayah yeah. uh, jadi kita nak betul lidah kita ni biar betul dengan Quran hadis yeah. kan kita kena pakat jaga pakat pera termasuklah kena jaga lidah kita daripada mengatakan mendoakan sesuatu kejahatan kepada seseorang termasuklah orang okay, buat jahat, buat khianat ke, okay? buat khianat kita. <coughs> Kerana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam innal mazlum la yad'u wa ala zalimi hatta yukafi'a ah, thumma yabqa lil zalim fadlun indahu yutalibuhu bihi yaumal qiyamah. Bahawa orang yang dizalim <coughs> orang yang dizalim oleh orang Sesungguhnya meminta ia akan doa atas orang yang menzalimi akan dia hingga dibalasnya oleh Allah Taala akan dia kemudian ada tinggal bagi orang yang salim itu lebih daripada balasannya itu padanya maka menuntut ia akan orang yang disalimnya itu dengan dia pada hari kiamat. Bakpa Nabi larang kita doa jahat buruk atas orang yang zalim kita. Bakpa? Ha ni hadis ni. Sebabnya apabila kita doa, tiba-tiba tu hemat doa kita. Pung exit dia mati. <laughs> oh aku kata doh tadi. Oh tu hemat doa aku. Ne. Oh ah suka Maka, kita. Mak Maka dia wajah kita ke apa dia? Dia wajah kitanya. kita Mati ke kita Dengan dia wajah tu, dengan dia wajah mati ke kita Tapi hasil doa kita mati dia. Maka sesek dia ke tutup depan tu ha? sebab doa kita tadi makbul balas lebih daripada hak dia buat khianat kita. <laughs> dia buat kita, kita 10. Doa kita tadi 100 nak kena atas diri dia. 90 hak lebih tu dia tutup dengan kita di akhirat. Ha, lepas tu kita boleh tahu ke Tuhan nak, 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 jatuh atas dia hukum yang lagu mana? Serupa ke dengan hak dia buat khianat kita? Tak tahu ke? Ha, kalau kita boleh hajar tu, eh, tak apa tu. Eh. Muka dia tu eh, jatuh atas dia, musibah tu, eh, dia akan nak kaku. Ha, nak ajar tu. Eh. Eh. Ha, baik tak salah. Bagaimana? Baik tak soh. Ha, Pertama lagi, kita maaf dia. Kenapa tak? Ha, lepas tu salah lagi, kalau orang motivasi lah. Orang motivasi, doktor-doktor pun sama. Eh. Ha, kalau kita maaf orang sebelum tidur ni, kan? Okay? InsyaAllah, kita tidak akan kena orang panggil jenis ni lah, stress jenis serabut banyak masa Allah orang seterah ni orang serabut ni kadang-kadang banyak terdendah nampak tak dia benda denda dengan orang okay. duk fikir orang tu duk fikir orang ni duk main tok lepala dia serabut lama-lama kan okay? maka nak mikir bagai lain pun jadi jadi serabut ha bapa ki okay. duk main dengan masalah-masalah sesama kita manusia jadi kita sesah benda tu ha, maka kosong kita dengan urusan hijau kita sehari-hari saja, Maka insya-Allah beban hidup kita akan ber berkurangnya. Itu jelas benda yang oh, Tuhan bagi kelebihan kepada orang yang memaafkan orang orang lain. Dan Allah Taala suka kepada orang-orang yang memaafkan makhluknya. Kan ya? Allah Taala su suka. Ha, jadi yang masa sekarang itulah untuk hari ini. Mudah-mudahan apa yang kita bincang akan memberi kepada kita infak yang baik Yeah. kita dapat jaga lidah kita lisan kita dua perkara hari ni ya, yeah, daripada melaknat mengkeji memaki hamun mana-mana makhluk Allah Subhanahu wa taala yang kedua kita jaga lidah kita daripada mendoa kan yeah, uh, mengharapkan sesuatu kejahatan kepada makhluk Allah taala kita pakat jaga mudah-mudahan Allah taala menggolongkan kita golongan muhsinin auzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان وحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا Manusina Allah manfa'na bima 'allamtana rabbana atina fiddunya dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa sallallahu 'ala sina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin Hadirin sekalian demikian tadi kuliah pagi Jumaat sesi pertama kita pada hari ini yang telah disampaikan oleh Al-Fadil Ustaz Nik Mahadi bin Nik Mahmud Jatuh kuasa lenyah tabiah pas pusat. InsyaAllah kuliah pagi Jumaat. Sesi kedua kita pada hari ini. Akan disampaikan oleh Yang Muhammad. Datuk Bertara Kanan Ustaz Datuk Haji Ahmad bin Yakub, Menteri Besar Kelantan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي نحمل ونستعين ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له. ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن الله دولة شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري وسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت قال الله تعالى في كتابه الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن الليل فتحجب به لا لك عسى ان يبعثك ربك مقاما محمودا سرق الله العظيم سيدان ورق ميدان المو يانغم Hormati dan kasihi, pertama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada pagi Jumaat yang penuh mulia ini dan penuh berkat. Kita berpuang lagi untuk sama-sama dalam uh, kuliah doa uh, sebagaimana biasa dan kita ucap terima kasih dan penghargaan kepada Al-Fadhil Ustaz Mahdi, Nik Mahdi yang telah pun menyelesaikan satu bahagian ataupun untuk uh, sesi yang pertama jadi Ambon akan sambung juga untuk meneruskan uh, beberapa wasiat-wasiat masih lagi dalam wasiat sebab kita dulu pun kita uh, ambil dalam kita uh, wasiat uh, masih lagi kita nak teruskan ada beberapa pesanan-pesanan Rasulullah SAW yang sangat-sangat baik untuk kita di mana saja kita berada. Jadi semoga kita dapat panduan dan mendapat bimbingan daripada Rasulullah SAW berterusan. Kita perlu nak sebagai seorang ham seorang ummah salah seorang ummah Nabi Muhammad SAW khususnya kita sebagai seorang mukmin muslim dan muslimat nak kepada perkara-perkara uh, yang boleh membawa kebahagiaan kita di dunia dan akhirat tak ada orang tak sih benda itu. nah, maka kita kena teliti kita kena tengok daripada pesanan-pesanan Rasulullah apa yang dia sarankan pada kita Ha, yang dia sebagai kudwah. Nah, jadi kita contohnya nak hidup tenang. Ha, dalam suasana lagu mana pun. Sana susah ke, sana senang ke, dalam keadaan krisis ekonomi ke, krisis politik ke, krisis kesihatan ke, kita tetap tenang. Menghadapi apa perkara yang berlaku waktu itu. Jadi kita nak cari lain. apa jejak langkah yang dibuat oleh para-para ulama, para-para ambia, khususnya yang dibuat, yang dilakukan oleh Nabi Muhammad SAW. Uh, antara yang kita dapati dalam hadis uh, daripada wasiat Rasulullah SAW, yang kita sambungnya hadis yang ke-53. Uh, InsyaAllah dapat kita sambungnya 54. Kalau mempunyai masa yang cukup. Eh? Uh, يتودا عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عليكم بقيام الليل فإنه دأب الصالحين قبلكم وقربة إلى ربكم مكفرة للسيئات ومنهات عن الإثم Sadaqah Rasuluh Diriwayatkan oleh Ibn Khuzaimah Al-Hakim Al-Bayhaqi Tirmizi Hadis ini Daripada Abi Umamah Al-Bahili Rasulullah Anhu Dari Rasulullah SAW Bersabda Tidaklah kamu mulail kiamul lilik keb'a ha? kiamul <tuh> lail fa innahu da'abus salih qablakum kiamul ha? lili merupakan satu amalan kebiasaan para salihin ataupun jejak lakah ke laluan yang dibuat oleh orang-orang soleh ha? Ha? wa qurbatun ila rabbikum nak mendamping diri ke pertuhan kamu qurbah kita nak mendamping diri Mestahaknya kita sebagai hamba ni untuk mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu wa taala dan dia juga berperanan menghapuskan segala kesalahan atau kejahatan mukaffiratun lis wa muhatun 'anil ithmih dan boleh mencegah daripada segala dosa. Ada empat perkara yang kita dah dengar saat ini. Daripada hadis yang pendek saja. Wasiat ataupun suruhan Rasulullah SAW kepada kita. Amat-amat berharga sangat. Amat-amat berharga. Benda yang tidak payah. Tetapi tidak semua orang boleh buat. Faham tak? Sepatutnya amalan semayang sunat apa ni qiyamul lail ini ataupun kita bertahajud selepas kita bangun daripada tidur waktu malam tu kita bangun untuk bertahajud untuk bersolat untuk bermunajat pada Allah itu sepatutnya menjadi amanah kita semua ha? Nah, walaupun dia satu solat sunat tetapi ditekankan oleh Rasulullah SAW supaya kita bangun nah tidak tidak bukan payah bukan berat tetapi tidak semua orang boleh buat. itu. Walaupun pemimpin sekali kadang-kadang tidak dapat laksanakan. Nah, daripada apa ni eh hubungan dengan qiyal mulil ini. Nanti ada banyak seperti seperti yang bawa berbaca ayat tadi. Wa bin dalaili fatahajjat bihi nafilatan. لَكَ عَسَأَنْيَا بَعَثَى رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا Surah Al-Isra' eh? Dan bangunlah pada sebahagian daripada waktu malam Sebahagian daripada malam Ada kata satu per tiga malam eh? Dalam surah Al-Muzammil itu ada Dan bangunlah pada sebahagian daripada waktu malam Serta kerjakanlah sembahyang tahajud padanya Dan kita nak capa antara perkara kita nak capai tadi kita nak mencari jejak langkah ataupun kebiasaan yang dibawa oleh orang soleh. Orang-orang soleh orang yang baik. Doa dia diterima. Nah. Cara hidup dia kita lihat nah, tidak menghadapi dengan cara tenang menghadapi masalah secara baik Penyesalan secara baik ini orang yang salihin yang kita nak tiru dia Nah. Kita tengok orang-orang yang soleh tu Apa dia punya amalan kebiasaan yang dia buat Jadi dalam hadis yang Rasulullah kata Fa'innahu da'abu salihin qablakum Orang sebelum kamu ni Kebiasaan yang amalan bangun maria malam ni Ialah kebiasaan orang salihin Jadi kita kena tiru dia Tak? Nah. Kena kita kita minta Kita, -kita minta Allah subhanahu wa ta'ala Nak jadi orang yang salihin Selepas kita ambil wudhu Sekarang kita baca Selepas kita ambil wudhu Kita berita Minat tawabin Minat tahirin Minat ibadah Kasalihin Setiap kali kita ambil wudhu Kita minta Biar Allah tak ada jadi Kita orang yang soleh. Orang yang bagus Baik Maka cara mana Yang orang baik ni Orang ni nak dapat Orang salih antaranya Rasulullah kata ialah alaikum biqamil lain nah. jadi bagi setengah-setengah sahabat-sahabat kita pemimpin kita dah biasa dengan qiyamul dan bagi setengah orang setengah daripada kita pula tidak satu benda biasa jadi kita cubalah sebaik boleh punya eh? mendidik diri kita mendidik keluarga, keluarga kita mendidik sahabat kita untuk kita membiasakan diri kita bangun waktu malam. Nah, ini yang di di arah sebab kita baca wasiat Rasulullah. Terutama bagi mereka-mereka yang berhadapan dengan cabaran-cabaran yang besar. Ha, tak agak kalau setakat keupayaan mikir saja, keupayaan pangkat saja, keupayaan kedudukan saja. -keduduk. Ha, dia perlu kepada satu kekuatan yang Allah Ta'ala beri melalui amalan-amalan sunat yang kita tambah daripada alam portu. Nah. Dan di sini kita lihat bagi pengarangnya dia bawa sedikit uh, perhubungan dengan Nabi Daud AS. Kita kita tahu lah Nabi Daud AS seorang Nabi yang hebat daripada dia daripada kecil, daripada pihak, pihak muda lagi dia hebat. Ha? Nabi anda salam seorang nabi yang sangat hebat yang menerima wa Dawud az-Zabura. Seorang nabi yang dianugerah oleh Allah sebuah kitab Zabur. Seperti Nabi Musa kan juga timbang, -timbang kitab, Nabi Isa juga timbang kitab ini nabi yang hebat. Jadi dalam satu ayat dalam Al-Quran ini ha? Apakah, apakah amalan-amalan yang dibuat oleh Nabi Daud? kita cuba kita, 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 kita rojo. Walaupun kita cuba rojo, amalan-amalan dibuat oleh Nabi Daud, sekian Nabi Daud seorang hebat. Yang ia terkena. Uh, apa tu, kalau kita baca dalam ayat-ayat tertentu ni, dia boleh mengalahkan jalut. Eh, tak? Ha, ayat tu. Dan baqarah tu. Kalau dengan jalut ni, banyak dah di dia bercakap, oleh pimpin-pimpin kita, oleh guru kita, tuk-tuk guru yang mari di medan ilmu ini, Mencerita tentang kehebatan Jalut dengan bahawa, kehebatan Daud dan berhapa dengan Jalut. Nah. Jadi dalam ayatnya, mengukuhkan hadis yang kita baca tadi, Kita rujuk satu ayat, وَذْكُرْ عَبْدَنَا دَاوُدَ إِذِلْ zal aidi indahu awwab ataupun kita ambil depan lagi isbir ala ma yaquluna wa dhkur abdana daud zal aidi indahu awwab bersabarlah bersabarlah wah dalam maksud ayat menunjukkan terutama pada Rasulullah S. Bersabarlah wahai Muhammad Soalan terhadap apa sahaja yang mereka katakan Wasbir alama yakuluna Sebagai seorang Nabi akhir zaman Yang membawa hidayah bimbingan daripada Allah SWT menghadapi cabaran Orang kata, orang tuduh, orang benci dan sebagainya Maka Allah Taala kata wasbir alama yakuluna apa yang lempar kata-kata lempar oleh musuh-musuh Rasulullah SAW waktu itu yang tak suka pada kerja-kerja Nabi ini kerja untuk menyata kebenaran untuk membeza antara hak dan batil ini dalam membimbing masyarakat waktu itu banyak orang tak suka nah. jadi Ya Allah Ta'ala menunjukkan ayat ini Wazkur Ingatlah akan hamba kami Nabi Daud. Ha, ini jatuh pula. Apakah yang boleh buat Nabi Daud? Ha? Yang mempunyai kekuatan. Zil Aid. Zil Quwah. Kalau kita rujuk kepada tafsir Al-Qurdubi, makna Zil Aid. Ha? Uh, zil Aid, maknanya Zil Quwah bil ibadah wa kan yasum yawman wa yawman ini amalan Nabi Daud wa kan yusalli nisfu al-lail ah kita ambil sini al-lail wa kana la yafir idza laqid adu Nabi Daud ni uh, kata dalam tafsir Qurtubi fi tafsir makna idzal a'id mempunyai orang yang kuat Zul dalam beribadat. Tekun beribadat. Ha? tekun. Beribadat pada Allah subhanahu wa ta'ala. Ya sumu yauman yaftur yauman. Puasa sehari, buka sehari. Puasa sehari, buka sehari. Nah. Wakani sulil nisful Separuh malah dia bangun. Ha ah, ni. Eh? amalan Nabi Daud alaihi salam. Ah. Sebab tu dia berjaya antara hak hak ada ibadat dia bagus, kekalan, berpuasa hari tiap hari puasa sehari buka sehari Yusuf Lendis Fulil dia tak lari waktu berhadapan dengan musuh Aa, apabila kita uh, rojok apa yang berlaku uh, dalam peperangan uh, Talut dengan Jalut Dicabar oleh tentera Jalut kepada tentera-tentera Talut -tentera Kalau berani, kalau gapo tak ada orang yang, tak ada orang yang, bangun menyahut cabaran Tetapi Nabi Daud AS waktu-waktu dia masih muda lagi Menyahut, menyahut cabaran itu Sehingga, sehingga Jalut kata Allah Budak-budak kecil macam budak-budak baru metah ni Tak salah Baik tak salah Mana kata jalut dah ya, Budak metah nah. Apabila kita rujuk pada satu ayat suratul Baqarah Fahazamuhum biiznillah Boleh Tentera Tauluk boleh mengalahkan tentera Jalut Dengan izin Allah hmm. Wakuti wak wakat ha? tidak wakat tidak kau wakat adalah wakat adalah dahu dah jalu nabi dahu kulit bunuh jalu jalu cabar muda oh, mau betah lagi nak cabar kita di kita nak cek rahsia kekuatan itu kekuatan apa muda muda harus mempunyai kekuatan ini dalam menghadapi suasana cabaran semasa yang kita lihat. Terutama maklumat-maklumat sekarang ini terlalu cepat berlaku. Kita tahu pun dengan bermacam-macam masalah. Perlu kepada tenaga baru, tenaga muda. Untuk meneruskan kerja-kerja yang dibawa oleh Rasulullah SAW, khususnya dalam mencanggah benda-benda yang tidak baik. Benda-benda merosakkan. benda merosakkan Mera -mera akhlak Media sosial yang sangat-sangat kita geramkan hari ini Ini eh? media sosial Maksud saya, ada hari ini Satu cabaran yang amat kita takut Sebab dia mengisi berbagai-bagai benda yang boleh-boleh boleh merosakkan Walaupun di sana banyak benda yang baik Tetapi selera manusia suka membeli benda tak baik Ha ini kita tanggungjawab kita kita dah bercakap kena bincang dengan pihak negeri tapi kita bukan MCMC ha? -MC bukan kita jadi kita perlu kepada tenaga muda yang boleh membawa hasrat tujuan hidayat yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW untuk, untuk manusia. Jadi, kalau kita, kita rujuk di sini, Antaranya Nabi walaupun dia masih muda tetapi dia mempunyai amalannya ialah zul fil ibadah. Bagaimana dia solli nisful lail bangun malam Bukan seperti sepanjang malam ambil masuk waktu satu per tiga malam tu ke tu mana? kita tengok ulama tu asal kita bangun. Nah, ada dalam satu hadis tu kita diikat oleh ikatan syaitan waktu tidur. Dah mahu ikatan syaitan. Kita tak nampak syaitan. Kita tak nampak iblis. Tapi iblis kejadian tak sumpah kita. Kita pada boleh kita pegang. Tak tak? Boleh kira, kira dia. ada daripada pada api. Dia tak kita. Ada ikatan dia. Sebagai makhluk Allah yang ada tanggungjawab. Jin dan manusia ada tanggungjawab. Maka dia dalam sikir jadinya yang menyesatkan kita. Menyusahkan kita. Ha. Nak mengawal kita, nak ikat kita. Dia ada tiga ikatan, ikatan. Mula kita tidur, dia ikat dulu. Bagaimana cara nak membuat ikatan itu? Ialah cara kita kena bangun. ni. Bangun untuk pertama, bangun sekurang-kurangnya kita berzikir, kita ingat, kita baca. Doa -doa yang tertentu untuk melepaskan daripada ikatan pertama. Sama ada hadiah hadiah sebenarnya. Hmm. Tak perlu benda tu akhir. Mamlah. Kedua dia ambil air semaya. Ambil wudhu. Bangun ambil wudhu. Apabila ambil wudhu, ikatan kedua terlepas. Apabila dia solat saja, ikatan ketiga terlepas. Ini tak nak tak nampak. Ha? Jadi kita akan tengok kalau dia masa, faedah-faedah yang kita dapat perolehi daripada kita bangun malam. Ha, tu. Dan Nabi Daud juga, Laya firru iza laqil adui, wa kana qawiyan fi du'a ilallah ta'ala. kuat berdoa. Berdoa. Kita kita tanya balik. Kita berdoa ke tidak kepada Allah? Tak. Nah. Dalam suasana bagaimana? Ha? Waktu kita hadapi cabaran ke, waktu kita hadapi masalah ke, kita kena banyak berdoa. Sebab kita ni hamba. Kita ni makhluk. Ha? Kita mempunyai masalah. Kita mempunyai ha? hajat. Orang tak tahu hajat kita. Semua orang bermasalah, semua orang berhajat. Maka tempat kita tumpunya ialah kita merubuh pada Allah Subhanahu SWT. Nah, kita semuanya ada masalah masing-masing. Sebagai seorang Bani Adam, semestinya ada saja cabaran daripada kita. Nah, sudah di antara uh, kita nak rujuk kepada satu ayat yang mengukuhkan berhubung dengan uh, sabda Nabi Sallam, alaikum biqiyam bilnaik. Uh, sehingga kita tengok tadi dan bila Alaihi Salam boleh mengalahkan uh, tentera Jalut. Wa atahu Allahul mulk Lepas tu Tuhan beri dia kuasa perintah. Nabi yang ada kuasa perintah, Nabi Sulaiman, lah. Nabi Daud. Ha? Wal hikmah. Hikmah kenabian. Wa 'allamahu ma mimma yasha. Tuhan mengajar dia, mengajar dia, beritahu apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Surah Al-Baqarah. Dan banyak lagi lah ayat-ayat kita lihat berhubungan Nabi Dawud ni. Walqad ataina Dawud wa Sulaiman Ilman Ha? Wa qala alhamdulillahi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Aku kita untuk kita, kita rujuk. Apa yang dijelaskan ha Al-Quran? Kehebatan Nabi Dawud. Ha? Kami beri kepada Nabi Dan Nabi Sulaiman ini ilman maka berdua-duanya menggembalikan semula Kandungan Allah pada bentuk Alhamdulillah. Puji, segala puji pada Allah yang beri pada kita di ilmu. Ini dia ajar oleh Nabi. Nabi Allah Daud. Kita banyak Mem, ha? memuji Allah. Kerana nematnya, kelebihan diberi pada kita. Biar nah, biarlah basah mulut kita dengan Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tak apa. Teruskan. Fadlana ala kathirin min ibad Yang melebihi ataupun memberi anugerah pada kami ini Berbanding dengan banyak orang lain daripada mukmin Aku lebih banyak atau lebih. Nah, Ini antara kita sebut tentang Nabi Dawud AS Kerana ada kaitan dengan dalam cara hidup dia Dia bangun waktu malam Adanya, Jadi kita dapat di situ Baik Walaupun dia uh, salat tahajud atau bersalat bang bangun malam ini sunat kalau mengikut satu hadis Rasulullah afdhalu siyam ba'da ramadan syahrul syahrullah al muharram wa afdhalu salat ba'da al fardhah salatul lail ha, ada di, ada di sini eh? sebaik-baik as-salat ba'da al fardhah selepas fardhu ialah salatul lail semalam ada dicebut dalam hadis Rasulullah Baik. Tapi apa apa usaha kita nak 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 buat. Ada halangan-halangan. Walaupun mudah, tetapi ada halangan. Apa kita tengok apa halangan utama? Ya kita kena tengok. Dan Dari sampai pada kita perhati ini, ada halangan-halangannya. Pembina tebang malam. Halangan ialah apabila perut penuh dengan makanan. Itu pertama. Apabila kita mengisi perut kita penuh dengan makanan dengan sendirinya menyebabkan kita susah untuk bangkit apabila jaga pun kita kita agak. Nah. Sebab tu ada dalam uh, apa ni dalam satu hadis satu Bahkan benda, kita ambil dulu pesanan lah, pesanan daripada Luqman Al-Hakim dalam menasihat anaknya. Kita jujur, nak cari orang-orang hebat-hebat semua ni. Dalam mencari nasihat, kita kena carilah. Kita ambillah lah. Kita ni orang lemur, kita orang korek. Kita nak sebagai seorang hamba Allah, kita nak dapat benda-benda tu. Kita nak balik ke akhirat dengan sesuatu kekuatan. Dengan ke ke kebajikan. Nah. Apa amalan kita? Apa perbuatan kita? Apa kesanggupan kita? Jadi, kita kita cari-cari jumpa satu daripada uh, Luqman Al-Hakim yang menasihat kepada pada Ada yang kaitan dengan dengan makanan ini. Nah. Ya bunda ya. Izam tala'atil ma'idah ma al ma'idah. Orang kata kita, kita ma panggil ma'idah juga tak? Apabila penuh dalam perut ni. Ma'idah kita perut ni penuh. Penuh tu makan lah tak, tak? Makan kau minum kau ikut lah. Dan, dan sebenarnya kita di, diberi uh, selera untuk makan. Sebab manusia diberi selera untuk makan. Untuk membekalkan tenaga. Tetapi kalau makan ni kata-kata Alqoman uh, Al Hakim izam talatil ma'idah namat al fikrah apabila terlalu banyak isi kita isi dalam kandip kita ni dengan makannya namat al fikrah ni fikrah kita jadi lembuh ah ha, lembuh mulai hmm <coughs> mu kenyam maka akal fikiran akan menjadi lesu. Oh, ha, lesu. Tak sembikir banyaklah. lah. Ha, ini. Kita perlu menggunakan akal fikiran kita dengan sebaik-baik mungkin. Sebab banyak galakan-galakan al-Quran itu menyuruh kita berfikir. Nah. Jadi kalau kita makan lebih memenuhi seluruh perut kita maka waktu tu kata Luqman kepada anaknya namatil fikrah fikir jadi lesu tak semiki lah wa harasatil hikmah bijaksanaan diri pun dalam diam membisu ha. ha? Waqa'adatil a'adha'anil ibadah. Haa, nah, ni jadi waqadatil a'dha fil ibadah serta anggota tubuh menjadi malas untuk melakukan ibadah ini dah kita kita dapat dah hati yang menghalang kita bangun malam ialah kerana antaranya selain daripada tidak ada azam ke dah selain daripada tidak ada satu kesungguhan ke ialah antaranya ialah apabila kita mengisi perut kita penuh dengan makanan. ah ha, ini dah. Kita kena ingat. Bagi mereka-mereka mereka yang ada azam untuk bangun, pandai-pandailah makan secara dia panggil apa? Berhemah juga <tuh> ha, Kalau kerja belanja banyak duit itu berhemah. Berhemah maknanya kita ambil yang perlu. Yang tak perlu tu biarkan. Ha? Untuk seperti mana satu hadis Rasulullah SAW. Ma mala'a adamiyun wi'a'u syarrun min batni. Kalau oh, muda kita kata jemuh Tidak sepatutnya anak Adam tu memenuhi perut. Jangan dengan dengan benda-benda kerusakan. Uh, benda -benda, benda perut dengan kerusakan. Tak ada benda lain. Angin ke air ke. Banyakkan ni lah. Nah, kalau masuk ilmu tak apa masuk dalam perut pun masuk dalam akal kan wala ma malaul adami wa wa un syarrin syarrun kan bukan syarrun syarrun min batni ma mala adami wa an syarrun min batni tidak sepatutnya anak adam itu memenuhi dalam perutnya benda yang boleh syar benda yang tak comel benda yang boleh mendatangkan ke keburukan makanan tu perlu. Tapi kalau melebih dia jadi jadi benda lain pula. Kata dalam apa saya ingat syar apa ni perut ni sebagai satu uh, tempat bermulanya satu penyakit. Itu ke? Nah. Hasbul hmm? adamil alik lukiyah lukaimatun yukabinun sulbah sepatutnya cukuplah bagi anak Adam ambil pemakanan tu boleh mengeluarkan mengeluar, mengeluarkan tulah belakang dia. Maknanya makanan yang apa ni uh, secara baiklah tidak banyak eh, untuk cukuplah makanan untuk mengukuhkan mengeluarkan uh, sulbah atau tulah belakang sulbi kita ni untuk boleh kerja, untuk boleh laksanakan kerja, untuk laksanakan tanggungjawab. Fa in ghulibatil adami nafsuhu. Kalau tak leh tak leh tak leh nak kawal juga. Eh, tak leh nak kawal juga sebab benda benda makan ni benda yang kita makan. Benda, naps, ada lumrah fitrah kita. Kalau tak leh kawal juga. Rasulullah kata Wasulus sudah <tik> perut tu angga-angga satu pertiga tu untuk makan deh angga Kita makan ni satu pertiga untuk, untuk makanan. Wa thulutsul lisyarab. Satu pertiga untuk minuman air. Dan untuk kita bernapas. Ini Rasulullah berkata tu. Tapi tengok, memandu kita dalam semua perkara. Bagaimana untuk mendapat seorang yang sihat, segar, boleh bangun solat dengan suasana boleh jaga kesihatan. Kalau payah sangat kita kena anggap angga lah. Kita dapat makanan itu. Sedap setahun mana kau. Jumpa sekali-sekala kau. Dapat kita jadikan satu per tiga, satu per tiga. Supaya menjamin kekuatan akal kita. Kekuatan tubuh badan kita. Kekuatan kerohanian kita untuk masuk. Kita nak berzikir. Kita nak bermunajat. Kepada Allah Subhanahu SWT. Waktu mengalah. Separuh malam kau, satu per tiga malam. Itu kena ada. Apa sebut Patut semua orang. Terutama kepada pemimpin. Kepada pejuang-pejuang. Yang berada di hadapan musuh. Contohnya. Ini mandarat ada banyaklah sejarah yang menarik. Itu antara satu daripada contoh yang kita dapat lihat yang boleh menghalang apa Kita bangun malam ni. Ialah. Okay, kita masuk dalam buku kita terlampau banyak. Imtala'at ha? al-mi'adah. Imtala al Di mana panduan ini juga kita lihat dalam hadis ini. ada hadis sokongannya. Yaqulu fihi Rasulullah SAW. Nahnu qawmun la na'ku hatta naju' Haa tu lah. Biasa sangat kita dengar ni. Eh? Tak. Wa iza akalna falanashba' ini hangga tengok tang cara, cara, cara untuk mengawal makanan ini nah wasah hadis hadis ni sah nahnu qaumun la na'kul hatta naju kami ni golongan orang, orang kalau kita makan agak pok kita ni kita mendaki lah, kami kita makan sehingga kita lapar bau rasa lapar kita makan Kadang-kadang ha. tempat, tempat mewah ni bertiga kali, empat kali penyambut. Eh? Satu-satu menjadi. -satu Ini jambu ni Ini jambu eh. Ini jambu eh. Ini jamu, eh? Ha. Orang kelata kita hebat di sini. Ha. Berbanding dengan orang lain. Yang boleh tengok. Ha. Mari tamu-tamu kita kata jamu dia. Wah, putra, atau gerak saja meja lain. Jamu dia pula. Apa yang Nabi Rasulullah kita, kita lihat lah. Jangan kita makan sehingga kita rasa lapar. Nah. Kalau makan pun pandai lah. Ambil jangan banyak. Nah sekadar yang cukup. Ada buffet ni, amal awak tengoknya, membazir banyak, dia ambil banyak pesan kalau dia pinggir Penuh. Aku bilang, abang nak, kau ni abang nak, Akhirnya banyak dia buat dalam, letuh siapa? Allah. Ini. Tapi kalau kita pandu, ini selain daripada kita boleh bangun mata, kita memenang-menang manfaatnya banyak. Tak. Lain ini krisis makan dia. Berapa banyak hari-hari makanan yang dibuat. Sedangkan negara-negara tertuduh lapar. Susah nak dapat. Tak makanan. Dan nah, ini krisis makanan. Selepas krisis kesihatan. Ini ujian Allah. Krisis makanan. Inflasi. Duit ada, barang mahal. mahal. Nah, ada. Nah. Ini ujian Allah pada kita. Jadi panduan-panduan hadis seperti ini bukan sahaja boleh kita kawal ha? untuk kita bangun malam tetapi sampingan itu kebaikan banyak. Ha? Ini satu sikap yang dictol oleh Rasulullah kita orang Islam ni kita tak makan kuih kita lapar Bagilah. Makan pula walaa ak wa idza akalna fala nashba. Allah s.a.w. Apabila <laughs> kita makan, makan tidak kenyang sangat. Ai. tak itu itu your soul thing. Sadilah. Apabila kenyang sangat, makan waktu Aisyah misalnya, waktu Aisyah kenyang sangat, Allah oh, dah kita. Ah oh, tidur Tetapi terpulang pada kita lah. Ini bukan satu. Cok, ini satu panduan-panduan yang baik yang diberi oleh Rasulullah untuk kita. Ha? Nabi kita sangat sayang kepada umat dia. Memandu kita dalam makan, dalam kedudukan, apa saja. Sebab tu kalau kita ronyok cara hidup Islam dia, amat-amat ah, hebat. Apa ha? tengok orang masalah makan? Kat hotel, dia makan habis. Dia tak makan banyak, dia makan habis. Mungkin jumlah kawal dia pagi tu. Butter tu. Dia ambil-habis makan boleh. licin bagi Maka kita makan celabuk apa yang tu, bukan untuk bukan untuk Amalan ni, amalan Islam. Tapi itu dia dia. Baca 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 baca. Dia makan molek, nampak. Dia makan molek. Cara dia makan, dia dia, tidak membazir. Ha. Jadi Islam ni satu agama yang amat-amat baik, fitrah, yang ditunggu oleh Allah Ta'ala untuk umat dia. Jadi kita kena beramal kena azam untuk beramal dengan panduan yang dibuat oleh Rasulullah SAW berdasar pada panduan hidayah Allah. Tak ada lah paling-paling hebat. Ya. wa iza akalna fala nashba apabila kami makan kami tidak makan tidak kenyang itu antara panduan panduan yang oleh Rasulullah SAW. Apa kita baca ayat ini, hadis ini, ini Iaitu ayat hadis yang pertama tadi Wa kurbatun ila rabbikum Dan semaya malam ini juga menyebabkan kita hampir dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab kita bermunajat eh? nah, Kita curahkan Kita berzikir Kita ada setengah menangis Nak Menangis waktu itu. Dan dia boleh menyebabkan seorang itu uh, Dalam kita baca ni Dekat dalam pengalaman yang dia lalui, -lalui Ketenangan yang susah untuk dapat Tetapi dapat melalui Kian boleh. Ha? Ketenangan. Ama orang, dia cukup. Hidup dia memang-memang. Pangkat dia besar. Nah. Gelaran banyak. Tetapi tak, tak, tidak ada ketenangan. Tak ada ketenangan. Tidak menjadi mutmainnah. Ha, Atau mutmainnah. Maka, baik dengan ini. Berkiamul ini, jadi sosok itu Menjadi tenang Untuk menghadapi pelbagai cabaran eh, Di hadapan dia Satu daripada Hadis yang kita boleh petik juga ialah Hadis sampingan eh, Berhubung dengan Namanya Abdullah bin Umar عن سالم بن بن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: نعم الرجل عبد الله لو كان يصلي في الليل لو كان يصلي من الليل قال سالم Fakana Abdullah ba'da zalika la ya'lamu min al illa qalila. Ini satu cerita yang kita dapati bahawa Abdullah bin Umar ini bin Al-Khattab bin Umar Khattab ini seorang anak muda yang sangat soleh bagus dia ada. Malah baginda mendidik beliau dengan qiyamul lain Ha? mendidik anak muda dengan qiyamul lain dan Ibnu Omar tidak pernah meninggalkan Kamulis setelah Jibril datang memberitahu Nabi SAW bahawa lelaki yang terbaik ialah Ibnu Omar. Jika beliau tidak meninggalkan Qiyamul Lail. Jibril berkata Jibril kepada Nabi SAW. Ni'mar Rajulu Ibn Umar lau kan yusalli bil sebaik-baik lelaki adalah Abdullah bin Um Ibn Umar sekiranya dia bangun solat malam jadi daripada hadis ini kita dapati bahawa Rasulullah mengajar anak muda kita ha Abdullah uh, bin Umar ni apabila dia Rasulullah beritahu ha Ni'mal rajuli Abdullah bin Om Lawkan Yusalli bin Lai Sebaik-baik eh, Lelaki adalah Abdullah Ibn Umar Sekiranya dia bangun Salat malam Lepas pada hadis ni Dia dia tak tinggal kita tak Dia tak tinggal Jadi kita juga Apabila dengar hadis ni Kita tak usah tinggal Ada Siapa? <tosal> Pakar Bangun sebentar tak apa Tak usah bangun Bangun pertama terurai dah ikatan syaitan. Bang tuturan. Ingat pun oh, Alhamdulillah dari ahyana ba'da amatina. Dah, kita baca. Bacalah apa tu? La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Bacalah sukul bangun tu. Dah, mengucap kedua kalimah syahadat Kita baca baca ya boleh memenghuraikan kita daripada ikatan syaitan. Nah. Jadi Abdullah Abdul bin terus dia buat. Jadi Rasulullah kata salimnya fakan Abdullah ba'da zalika la yanamu min al-lain illa qalil. Dia banyak mengambil masa waktu malam dia bangun, bangun solat. Kita perlu sangat untuk diri masing-masing dan untuk umat kita nak meneruskan segala kebaikan, segala keberkatan, yang kita dapat melalui mengkhatib secara Islam ini mentadbir secara batbar Islam ini sangat perlu dikekalkan maka kita menambahkan lagi dengan usaha-usaha kita kita banyak menghampiri Allah Subhanahu cara menghampiri inilah kita bersolat kita berzikir baca Quran tidak Ramadan saja kita tambah dan salah satu nasihat dalam membaca sini sendiri kata, kerja si hari itu jangan terlalu banyak sangat. Bukan tak suruh kerja, pada pandalah eh, bagi masa jangan jadi berat oh, kerja si hari. Siapa kata ogok bangunlah. Kerja berkerja. Ha? Eh, ada berkerja, lapis jam misalnya tak. Obat yang lapis jam kalau boleh tak penjara. lapis obain lah. Tak, yang Untuk cari sikit pendapat tetamu, eh? Ni obor tahun 80. Lipat daripada kota baru balik ke Kuala Lumpur mari pula. Aku pergi dah buat bah di sampah Kuala Lumpur dah dulu. Nah, dah lebih satu. Ah lepak balik pula lipat pula dia Allah, lah. Jadi, dah mulai raya-raya. Allah masya-Allah. Lebih letihlah. Jadi dan ada, ada nasihat di sini kita tengok pandalah kita guna bagaimana supaya masa tu kita guna tidak menyebabkan kita kerja sehingga jadi matpamak oh. Ambil sikit masa, tidur sikit tengah hari, tak? Selepas Zohor atau beberapa masa tertentu untuk kita ada kerehatan. Sebab kita ni manusia. Perlu rehat sikit, Dah. Dan satu daripada yang membaca banyak-banyak tu, pengalaman kita juga. Berbanding kita malam-malam bangun, kita tidur awal, bangun, letih juga. Untuk mana juga. Kita berawal dah hidup bang, tidur. Lewat bangun dah. Air kita kata sedap dah. Kita ambil masa waktu kita tajuk malam kita bangun. Kita rasa sehat. Hari oh, ini pelik. Segar. Boleh kita buat kerja-kerja yang mencabar. Kita ni bermacam-macam. Ada orang itu kerja memikir. Ada orang itu merancang. Ada kerja tu dia terpaksa beri. Tak lima pada orang. Ini semua benda-benda berat. Ada tu untuk mengawal. Nak mengawal orang bawah dia. Tak dengar, tak kena kata. Misalnya. Kita tak kawal. mana? Jadi nak pada kekuatan. Apa bila kita tengok-tengok ni, memang Allah Ta'ala beri kepada kita, umat Muhammad, umat akhir zaman, kekuatan yang ada diberi khusus. Ha? Sebagai satu nikmat untuk kita bekal dalam melaksanakan kerja-kerja kita. Untuk melaksa, untuk menyelesaikan tututan-tututan, tut kita sebagai bani Adam, yang diberi tututan pada kita, ujian pada kita. Ha? Nah, ujianlah, nak. Nak Uji sampai mana kita boleh melaksanakan tugas ni nah uji, nah ha, jalan. Allahu Akbar. Sebab itulah kepada anak-anak muda kita dan ini kami tekan sangat anak muda dan ini. Learning. Ha? Anak muda ini sangat, ter sangat terlibat dengan pelbagai masalah, pelbagai benda zaman kini. Semakin banyak dia terlibat. Terutama dengan zaman anak, -anak meksos ini lah. Ha? Kita bukan saja anak, anak muda cergas. Ha? Dari segi akademik dia, kita belum-belum akademik. Tak? kalau memang belum mula lah, sama di pihak universiti ke, di pihak penjahat tinggi ke, di pihak menengah ke, memang belum mula lah universiti. Cuma kita nak anak-anak muda kita selain daripada dia, belum mula lah untuk mendapat kedudukan yang baik dari segi akademik, kita juga nak juga supaya teguh aspek spiritual dia. Kerohanian dia. Ha. Kalau tidak, tak mampu menghadapi cabaran-cabaran semasa. Nah, ha. Kita perlu beri nasihat. Kita perlu tunjuk ajar. Dan kita di, di perikat kajian kita ada bawah pemuda ni, belia ni, kita ada program-program tertentu untuk kita beri kesedaran. Supaya dia menggunakan masa muda ha? Dengan pengalaman-pengalaman yang baik untuk mewarisi masa depan. Sebab orang muda ni, kita nak baca masa depan tengok orang muda ni. Kata Imam Ghazali pun begitu. Nak tengok masa lepas 20 tahun lagi. 25 tahun lagi. Lepas ni 18 tahun lagi. Sebab 18 boleh ngundi dah. Enak? Boleh jadi wakil rakyat pun. 18 tahun. Dah kemarin undang-undang tak boleh lopak ada dah kemarin. <gain> dah lopak parti. <gain> jadi kita perlu merancang supaya apa yang kita tengok anak muda ini berapa orang dia hafiz Quran Berapa orang yang perlu eh, Belajar di kias Kalau kita tak Sejak daripada zaman eh, Ustaz eh, Ustaz Yahya Usman lagi eh, tak. Untuk mengeluarkan Kedai-kedai ini, untuk meneruskan kerja-kerja Ini bukan-bukan mudah Jadi kita perlu eh, Kepada anak-anak muda kita Yang boleh meneruskan Amalan-amalan Yang kita buat hari ini Sebab tu kerajaan menekankan supaya banyak kursus-kursus diberi kepada al secara amali ha? supaya dia ada kekuatan untuk teruskan ha? membawa cita-cita uh, kita sebagai membangun bersama Islam Saya rasa sekadar itulah tuan, tuan semua hari Jumaat yang mulia ini untuk kita dapat beberapa nasihat wasiat daripada hadis Rasulullah semoga Allah memberi kebaikan dan keberkatan serta kerajaan atas amalan yang kita buat khususnya pada rejim yang mulia ini untuk kita sama-sama uh, melaksanakan amalan-amalan yang dapat kelebihan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Al ya muallima Ibrahim al 'allimna ويا مفهم سليمان فهمنا ففهمنا سليمان وكلا آتئن حكما وعلما وسخرنا معاد به الصواب وكنا فاعلين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين. الله. Hadirin sekalian Demikian tadi kuliah pagi Jumaat Sesi kedua kita pada hari ini Yang telah disampaikan oleh Yang Muhammad Muhammad Datuk Menteri Kanan Ustaz Datuk Haji Ahmad bin Yaakob Menteri Besar Kelantan